Oke okay, guys, assalamualaikum. Selamat pagi. So hari ni hari Ahad. Hari yang ketiga rasanya. Aku berada di kawasan Ipoh. Jadi aku bulan ni komplot dengan kawan-kawan belah sini kan. So ni kita ada sahabat kita. Kita ada sahabat caster kita dari kawasan sini. Tengok. Oh. Izal. Macam Hakim, Haji guys. Tu ada apa nama Ijam eh? Tu Izal. Izal terkalih nampak. Terkalih guys. Ah, tu ada macam Frenzy. Si Gary dia pergi tandas katanya. Jadi jom. And kita tengok adakah aku berjaya menaikkan Tomman pula. Berjaya memujuk ataupun menjinakkan haruan di kawasan sini. And, kita tengok macam mana. Harap haruan di sini jinaklah dengan aku. Macam macam pawang pula. Jom. Bismillahirrahmanirrahim. First cast of the day. Silau eh. Ya. Kalau biasa ya apa-apa yang kan. Kena bagi sen orang tak ada. Double strike triple strike ni. Raja. Dah balik dah mentang naik ah. Tu mak kolam dia tu. Memang itu kira-kira dia. Tengok. Oh, kena. Oh. Oi, boleh tahan saiz. Tu yang ramai baik bawa dah. Banyak follower. Follower dia ramai. Oh. Tu dia PB 2021. Nice.
menggunakan sensors. Time for the bite. Time for the fight. Mantul. Tu, tengok. Go, ni baru spot fishy pergi ya. Tu. Seahawk course. Proper Seahawk course ah. Nice. Memang cangkuk. Cangkuk guys. Buat frenzy kita. Fish on guys. Tolong jangan gambar please. Jadilah. Aduh. Good size. Oh, fish on. Saya standar eh. Nah ni kalau boleh krim lawa ni. Kita patutlah kalau kita belah campur ikan lain, dia balah ikan lain. Sayang. Campur sekali arwana. Dia balah eh? Dok. Dok. Oh, eh, dekat. Oh, duduk. Hari yang depan ni, depan ni, depan ni, depan ni. Balai, balai, balai. Dua ekor, dua ekor. Banyaklah PB ni tu. Oh. Depannya ni weh. Oh, movie dapat ah, gila tu. Oh guys, lepas lepas dengan hari ni kami makan kedai ekor ni. Mana kena lemon sejuk badan tu. Oh. Mati hari ni. Tim kan, waktu balik makan kan. Tak. Kau tumpah makan eh?